Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih diucapkan kepada moderator seminar kebangsaan kelestarian kecemerlangan sekolah. Peserta-peserta seminar seterusnya, tuan-puan yang dihormati. Pada hari ini, saya mewakili pengkaji bersama akan membentangkan kertas kajian yang bertajuk Kesediaan dan Motivasi Pelajar Tingkatan 6 Sekolah Menengah Agama Persekutuan Labu terhadap pembelajaran dalam talian. Susulan perisytiharan situasi pandemik yang sangat bahaya akibat penularan wabak COVID-19 oleh Pertubuhan Kesihatan Sedunia pada 11 Mac 2020, Kerajaan Malaysia melaksanakan perintah kawalan pergerakan di seluruh negara bermula 18 Mac 2020. Pusat Tingkatan 6 Sekolah Menengah Agama Persekutuan Labu adalah antara salah sebuah institusi pendidikan yang turut terkesan dengan perubahan pendidikan norma baharu dalam tempoh pandemik COVID-19. Pelajar semester 3 mengikuti pembelajaran secara dalam talian bagi 2 semester, iaitu 12 minggu bagi semester 2 dan 9 minggu bagi semester 3. Manakala pelajar semester 1 pula hanya berkesempatan melalui pembelajaran secara bersemuka selama 11 minggu sebelum Perintah Kawalan Pergerakan dilaksanakan di Negeri Sembilan dan beberapa negeri yang lain. Ekoran daripada itu, aktiviti pembelajaran dan pemudahcaraan PDPC mengalami perubahan yang mendadak. PDPC secara bersemuka terpaksa ditangguhkan dan digantikan dengan pengajaran dan pembelajaran di rumah PDPR sepenuhnya sepanjang tempoh PKP. Dalam menghadapi norma baharu ini, semua pihak perlu melaksanakan tugas harian serta apa juga urusan perkhidmatan menerusi platform dalam talian. Menurut Dawan 2019 dan Abdul Kadir 2016, pembelajaran dalam talian merujuk kepada kaedah pembelajaran secara elektronik dan digital. Mudah diakses tanpa mengira waktu dan lokasi, menggunakan pelbagai peranti serta memerlukan capaian internet. Jika dilihat pada masa kini, terdapat pelbagai jenis medium dan platform digital yang telah dimanfaatkan oleh golongan pendidik untuk menjalankan aktiviti pembelajaran dalam talian seperti Google Classroom, Google Meet, Zoom, Schoology, Edmodo dan sebagainya. Tidak lain dan tidak bukan, usaha ini adalah untuk memastikan proses pembelajaran diteruskan dan semua pelajar tidak ketinggalan atau berlaku keciciran dalam aktiviti pembelajaran mereka. Walau bagaimanapun, kaedah pembelajaran dalam talian menuntut komitmen dan kerjasama semua pihak, sama ada pimpinan pentadbiran institusi pendidikan, para pendidik, golongan pelajar, malah termasuk ibu bapa bagi mempersiapkan diri menghadapi norma baharu dunia pendidikan. Justru, pelaksanaan pembelajaran dalam talian dilihat sebagai alternatif terbaik dalam era pandemik COVID-19 ini demi kelangsungan proses pembelajaran berterusan para pelajar. Tidak dinafikan, pembelajaran dalam talian memberi implikasi yang besar kepada pengalaman pelajar tingkatan 6 di SMAP Labu ini. Oleh itu, kajian ini memperhalusi 2 aspek yang berkaitan pelaksanaan pembelajaran dalam talian. Pertama, aspek kesediaan. Menurut Warner, Christie dan Choi 1998, kesediaan pembelajaran dalam talian merupakan persediaan mental dan fizikal untuk menerima pengalaman dan tindak balas terhadap hasil rangsangan pembelajaran. Namun, aspek ini mendepani cabaran keterhadan capaian internet, masalah kekurangan peranti, malah kajian Azizi 2020 mendapati 36.9% pelajar daripada pelbagai institusi pendidikan
tidak memiliki sebarang kemudahan peranti. Aspek kedua pula adalah motivasi pelajar. Menurut Selvi 2010, motivasi merupakan aspek persekitaran pembelajaran yang mempengaruhi individu untuk meningkatkan minat dan keazaman di samping mendorong dalaman dan kemahuan kendiri untuk belajar. Cabaran utama kepada motivasi pelajar adalah gangguan emosi akibat risiko isolasi dalam tempoh yang panjang serta pembelajaran kendiri yang lemah kerana ketiadaan dorongan rakan sebaya dan bimbingan guru. Bertitik tolak kepada cabaran tersebut, kajian ini dijalankan bertujuan untuk pertama, mengenal pasti tahap kesediaan pelajar tingkatan 6 Smart Labu terhadap pembelajaran dalam talian. Kedua, mengenal pasti tahap motivasi pelajar tingkatan 6 Smart Labu terhadap pembelajaran dalam talian. Dan seterusnya, kajian ini mengkaji hubungan antara kesediaan dan motivasi pelajar tingkatan 6 Smart Labu terhadap pembelajaran dalam talian. Kajian ini adalah kajian kuantitatif berbentuk tinjauan. Sampel kajian terdiri daripada 94 orang pelajar tingkatan 6 Smart Labu, iaitu 46 orang pelajar semester 1 dan 48 orang pelajar semester 3 yang dipilih melalui kaedah persimpulan bertujuan. Satu soal selidik yang diadaptasi daripada soal selidik Nashimah dan Zamri 2016 telah diberikan kepada responden. Soal selidik kajian ini telah melalui proses penyemakan panel pakar dan mempunyai nilai pekali kebolehpercayaan Alpha Combash 0.72. Nilai ini menunjukkan bahawa instrumen soal selidik kajian ini mempunyai nilai ketekalan yang memuaskan dan sekaligus item yang dibina boleh diterima. Seterusnya, data kajian ini dianalisis menggunakan ujian statistik deskriptif dengan memilih min untuk menghurai kecenderungan pusat dan sisihan piawai bagi menyatakan keserakan pemboleh ubah. Manakala dalam menganalisis hubungan antara kesediaan dan motivasi pelajar terhadap pembelajaran dalam talian, statistik inferensi korelasi person product moment digunakan. Hasil analisis data, pengkaji mendapati kesediaan responden terhadap pembelajaran dalam talian berada pada tahap sederhana dengan nilai min 3.62 dan sisihan piawai 0.487. Dapatan ini membawa implikasi bahawa pelajar tingkatan 6 Smart Labu memerlukan aspek kesediaan fizikal, emosi dan keyakinan yang lebih tinggi untuk melalui pembelajaran dalam talian sepanjang tempoh PKP bagi meningkatkan pencapaian akademik. Fokus kedua kajian ini adalah mengenal pasti tahap motivasi pelajar terhadap pembelajaran dalam talian. Analisis statistik menunjukkan bahawa motivasi responden berada pada tahap tinggi dengan nilai min 3.67 dan sisihan piawai 0.441. Dapatan ini membawa implikasi bahawa motivasi pelajar tingkatan 6 Smart Labu kekal tinggi walaupun pelbagai cabaran dihadapi dalam situasi pandemik COVID-19. Di samping keprihatinan guru terhadap keperluan amalan interaksi dua hala sepanjang proses pembelajaran dalam talian. Bagi menjawab objektif yang ketiga, analisis statistik inferensi korelasi person berjaya membuktikan bahawa terdapat hubungan yang positif dan signifikan antara tahap kesediaan dan tahap motivasi pelajar terhadap pembelajaran dalam talian. Berdasarkan nilai panduan linear person yang dicadangkan oleh Hare dan rakan-rakan 2010
Pekali korelasi perpuluhan 5.41 menunjukkan kekuatan hubungan yang sederhana kuat. Keputusan perhubungan ini membawa implikasi bahawa seseorang pelajar yang mempunyai tahap kesediaan yang tinggi berkemungkinan cenderung mempunyai motivasi yang tinggi. Namun, nilai pekali R merupakan satu nilai relatif yang digunakan sebagai perbandingan kekuatan perhubungan antara pemboleh ubah semata-mata. Justru, untuk melihat sumbangan perubahan tahap kesediaan kepada tahap motivasi, nilai variance R kuasa 2 digunakan. Maka variance R kuasa 2 menjelaskan bahawa hanya 29.1% daripada perubahan tahap motivasi adalah disebabkan oleh tahap kesediaan mereka, manakala 70.9% perubahan terhadap tahap motivasi berkemungkinan disebabkan oleh faktor-faktor lain yang tidak dapat dikesan. Kesimpulan kepada keseluruhan kajian ini, pengkaji mendapati dengan tahap kesediaan yang sederhana, dijangka pelajar masih mempunyai kawalan kendiri, pembelajaran menjadi lebih terarah sepanjang tempoh pelaksanaan PKP. Bahkan, ini menjadi faktor penentu kejayaan pembelajaran dalam talian. Manakala dengan tahap motivasi yang tinggi, jelas membuktikan bahawa faktor persekitaran dan dorongan dalaman mampu membantu pelajar untuk terus kekal positif. Walaupun faktor kesediaan ini bukanlah merupakan faktor utama kepada peningkatan motivasi pelajar terhadap pembelajaran dalam talian, namun kesediaan pelajar adalah sangat penting bagi memastikan momentum, semangat dan motivasi pelajar untuk terus meningkat dan kekal memanfaatkan pembelajaran dalam talian. Tidak dinafikan bahawa transformasi pembelajaran ini bukan sahaja memberi cabaran baru kepada warga pendidik, bahkan telah mengubah tahap kesediaan pelajar terhadap penggunaan peranti teknologi yang betul, aplikasi pembelajaran digital yang sesuai serta pengurusan masa dan emosi yang bijak. Oleh yang demikian, pengkaji mengharapkan agar semua pihak harus mendepani cabaran pembelajaran dalam talian ini dengan bijaksana, seterusnya membuat perancangan yang teratur dan seimbang dari sudut jasmani, emosi, rohani dan intelektual. Sekian, terima kasih.